Hello guys, how are you? Okay, welcome to my channel again. Right, hari ni kita akan unboxing satu lagi barang, iaitu adalah Studio Light. So, Studio Light model lain pula. Okay, so ini dia Studio Light daripada GODOX. So, apa model untuk kali ni? Ini adalah GODOX. Ini adalah GODOX DP600. Yang ni GODOX DP600 3V. Okay. Professional Studio Light. So ini adalah dia punya depan. Dia punya power adalah 600 watt ya. So betul ini adalah DP600 3V. Okay. Seperti sini kotak ni tunjuk ada dua belah lah. Sebelah adalah 600, sebelah adalah 400. Okay. So dia punya benda sama je. Okay. Baik, ini kotak punya untuk that model. Okay. So apa yang ada kat sebelah kiri ni, tengok ada built-in 2.6 Hz smart memory function, quick recycling time, anti-interfere, bone mount. Okay. Built-in GODOX 2.4G wireless X system, 0199 wireless ID number, superior anti-interface capability, precise flash power ratio adjustable in 61 step from 164 to 1/1. Ini dia boleh lagi kecil lagi. Alright. Okay. Standard power mount is compatible with wireless Studio Light accessory. Auto memory and recovery of adjust panel setting. Use optional GODOX X series wireless trigger to control the flash power ratio, modeling lamp and buzzer as well as flash trigger. So kita boleh control guna dia punya kita boleh control menggunakan flash trigger kita. Okay. Alright. So kita tengok apa lagi sini. Ini dah ada tengok dah. Alright, ini dah ada dah. Ini ada dah. Alright, cool. Okay, so kita tengok kat sini. Buka dalam. Okay, kat sini ada light body, light cover, power cord, instruction manual. Okay, kita buka lagi dalam. Alright, ada instruction ni manual. Ni dia punya instruction manual. So, Rafi boleh sama. Ada power cord. Okay, dia ada bagi extra fuse. Okay, kita buka. Alright. So, kita buka main item kita di dalam ini adalah lampu. Sekejap. Sebelum tu kita tengok tak ada apa lagi. Ini adalah dia punya gel. Alright. So, kita simpan. Okay, kita letak tepi. So, ini dia. Besar compare daripada 300. Ini besar lagi. Dia punya panjang lah. So, sama. Untuk ni adalah dia punya light indicator, light sensor. So, boleh trigger by light, flashlight. Okay, so kat sini kita tengok. Ni kiri dia DP600. DP600. Alright, ini dia punya pembukanya. Alright, so kita buka dia punya pembuka ni. Buka. Okay. Alright, so ini dia punya board. Ini jenis version LED. Sekarang semua guna pakai LED dah. Dah tak perlu nak pakai kepul lagi. Alright, so ini dia punya controller. Untuk keselamatan dulu, saya letak tu dulu. Terkena dia punya board. Okay, ini dia punya switch ni lah. Alright, ni pun boleh tekan sebenarnya. Alright, okay, let's say kita try buka dia. Ini tak ada apa. Kita try buka dia punya kabel dia. Wow. Kabel dia.
Okay, kita start kat sini. Okay, ni dia punya power dia lagi kuat lah daripada 300. So, apa akan saya jadikan ni sebagai main light lah. Okay, masuk. Okay. Okay, kita tengok. Alright, itu dia. Oh, dah bunyi dah. Okay, so ini kita boleh adjust, boleh tekan. Kita boleh, kita buka ni. Untuk dapatkan ni nampak lighting. Okay, so kita ni untuk on off dia punya bunyi. Ini untuk dia punya modeling light. Dan kita boleh adjust dia punya kekuatan. Ni 100%. Ni yang paling kuat. Dan macam mana tu? Okay, so kita tekan ni untuk adjust. So ni dia akan jadi paling slow dan paling kuat. Okay, dah ada slave. Tutup. Kita tekan sini. So macam-macam boleh. Ini kita punya group. Nak apa, wireless ataupun nak dia stand alone boleh. Tukar group, tukar jenis slave jenis apa. Ni ada, ini kena tengok dong. Saya pun tak pasti. Ni saya kena belajar. Mungkin kalau anda berminat, kita boleh buat satu video khas untuk tutorial channel nak menggunakan alat ni. Alright. Okay. So itu secara ringkasnya. So basically tak banyak beza dengan godok-godok lain. Dan kelebihannya di antara dia kuat, power, and then dia punya ratio boleh lagi rendah. Okay. Alright. So harga dia boleh rujuk kepada saya punya link Shopee dekat bawah description. Okay. Alright. So ini antara benda yang ada dekat dalam box dia. Termasuk tadi kabel elektrik tadi, fuse, penutup dia, and manual. Alright. So jangan lupa like and subscribe untuk anda menanti untuk dapatkan video-video terbaru daripada saya di YouTube. Okay, itu saja. Terima kasih. Bye.